Assalamualaikum dan hai anda bersama kami dalam Sembang Lebat, iaitu sebuah podcast yang membincangkan beberapa teknologi yang telah mengubah gaya hidup kita pada hari ini. Dan hari ini kita ada beberapa panel yang sangat istimewa. Dan di sebelah kanan saya kita mulakan dengan Fahim yang terkenal dengan video iOS, iPhone dan semalam pagi tadi unboxing. Kita baru unbox iPhone XS. Dan di sebelah Fahim ini adalah Andrew daripada sebuah website baru yang dinamakan NextRift. Dan nanti kita akan tanya sedikit mengenai website baru NextRift ini. Dan di hadapan saya ini adalah Fadli Halim yang merupakan salah seorang video editor kami. Dan hari ini kita nak bercakap mengenai dua topik menarik, iaitu penting ke material peranti ataupun kemasan. Sebab kita tahu yang hari ini banyak telefon dah beralih ke kaca. Jadi penting ke kalau kita tengok Pocophone ni macam plastik, masih guna plastik, pengguna kisah ke sebenarnya? Jadi kita nak berbincangkan benda-benda macam material ni. Dan topik kedua kita nak bercakap mengenai sokongan pengisasan tanpa wayar, iaitu wireless charging. Okey, kita mulakan dengan topik pertama, iaitu topik kemasan binaan. Tapi sebelum tu kita nak memfokuskan kepada Andrew dulu, iaitu salah seorang penulis daripada website dinamakan sebagai NextRift. Jadi boleh terangkan kepada kami apa sebenarnya website NextRift ni? Okay, so nextrift.com, saya adalah features editor untuk website ni. Basically, ni website bahasa Inggeris and kita fokus kepada cerita yang panjang lah, long form stories dalam bahasa Inggeris. So, bayangkan 6 months tapi kita tulis panjang. Tulis panjang. Basically lah, pasal so still, still technology. Akan ada review or hands-on ke? Semestinya. Hands-on, review, biasalah. Dan sekarang ni maknanya apa artikel yang ada dah dekat dalam NextRift yang boleh banyak yang ada dah. Contohnya pasal cerita pasal kemasan ni pun I tengah tulis juga. Tengah tulis juga. Tapi saya ada baca NextRift kira macam tengok ada review, ada hands-on Pocophone. Itu menarik. Lepas tu ada banyak topik mengenai Android. So ada opinion pieces, semua tu lah. Jadi silap saya, podcast pun ada. Podcast pun ada juga, podcast dalam bahasa Inggeris pun ada dekat NextRift. Jadi kalau anda yang berminat untuk mendapatkan informasi yang lebih menyeluruh, lebih mendalam dalam kandungan bahasa Inggeris, anda boleh lawati ke laman nextrift.com. Okay, dan terima kasih kepada Andrew. Okay, jadi untuk topik pertama kita nak cakap mengenai kemasan peranti. Kita mulakan dengan Fahim dulu lah. Pengalaman menggunakan peranti, adakah Fahim sendiri rasa penting ke penggunaan kaca ke binaan plastik ni ke? Bagi saya lah, kemasan ataupun binaan pada sesuatu peranti pintar ni, ni pendapat personal saya lah. Penting dalam masa seminggu atau dua minggu pertama saja. Macam tu. Macam tu ke? Pelik kan? Sebab kenapa? Sebab sambil tunggu. Kenapa dua minggu? Sebab tengah tunggu D-brand sampai. Saya ni jenis yang pakai D-brand. Fokus ini dibawakan hak. Tapi kira memang akan pakai speaker lah kira. Sebab saya ni jenis yang suka pakai phone ni naked. Maksudnya tak ada casing, tak ada apa. Sebab lagi sedap kita pegang phone tu bogel. Sebab rasa original form bentuk handphone tu, feeling dia tu, size dia tu kita rasa. Jadi kalau kita pakai casing shockproof misalkan kita, contoh Spigen yang ni yang classic edition yang mengimbau kenangan Mac yang lama ni, dia memang nampak cantik atau saiz iPhone X semua, tapi bila kita pasang kat iPhone X rasa tebal. Kalau kita pakai iPhone X macam ni kan, contoh yang Arif pegang ni naked macam ni, sedap kita rasa binaan dia yang premium tu tau. Jadi macam saya seminggu atau dua minggu pertama tu tak berapa penting sangat sebab saya boleh enjoy dia punya kaca belakang tu. Sebab saya ni pun since orang yang lasak, jadi selalunya lepas minggu tu memang kan dah ada cara-cara ringan kat belakang, lebih belakang. Saya biasa tengok Fahim just baling je tu. Second cakap pasal binaan lagi, saya juga suka casing jenis bumper. Saya suka pakai Rhino Shield lah, kelebihannya Rhino Shield sebab dia memang shockproof. Dan saya memang berani buat drop test dengan depan-depan staff Amans dan juga kawan-kawan, sebab memang confirm tak akan ada masalah. Confirm. Sebelum ni pernah ada masalah ke? Sebelum ni paling teruk dekat Pixel 2 first batch yang saya pakai, saya pasal, tapi tu bukan pasal casing. Itu screen protector kemasan yang 6 layer, 6 lapisan, lebih kurang macam ni. Dia ada 6 lapisan screen protector tu. Saya ambil satu phone biasa, dengan sengaja saya ketuk screen tu. Sebab terlampau bosan. Katanya shockproof. Dia memang shockproof. Screen tu tak pecah, cuma LCD dalam tu dia leak. Sebab dia AMOLED. Oh, nampak screen tu yang lemah, bukan screen protector tu. Screen protector tu okey. Kaca abang apa panggil digitizer ni cantik lagi. Tapi dia blackout.
Dia tak pecah tak apa, dia just blackout sebab ada shock. Tapi ujian tu berjaya lah, kiranya sebab tak pecah kan. Dia tak kata takkan rosak, dia pun takkan pecah, takkan calar. Memang tak pecah. Betul lah, betul lah. Spek lah apa yang dia tahu. Apa yang dia beritahu, dia tak kata phone takkan rosak. Dia kata hanya melindungi peranti daripada calar, ataupun pecah atau sebagainya. Okay, jadi Andrew lah macam mana? Sekarang tengah pakai Galaxy S9 Plus. Terus kan memang pakai casing ataupun pakai... Yes, saya tengah pakai casing yang memang datang dengan kotak. Dengan kotak? Masalahnya kita sebagai pengguna telefon memang akan pakai telefon dalam keadaan semula jadi. Semula jadi. Kita, kita orang tak akan pakai casing atau tu sebab nak bagi pendapat yang benar kan? Like... macam mana rasa pakai telefon tapi ni. Tapi mungkin dalam sehari dua lah kot. Tapi masalahnya kalau device saya sendiri, definitely first day actually sebelum I beli telefon tu, I akan beli casing, beli screen protector, bila telefon sampai pasang terus. Sebab risau. Sebab kalau benda sendiri dah beli apa 3,000 lebih, mestilah nak sayangkan. Dia risau sebab you kena ganti. I careful lah. I rasa lah boleh lah. Setakat ni tak ada masalah lagi. Dengar itu sampai laptop pun letak screen protector kan. Laptop pun letak screen protector. Wow. Jarang betul. Jarang betul. Dengar orang letak screen protector dekat laptop. Sebab kalau dah beli tag mahal macam tu, rasa berbaloi untuk protectkan lagi. And kalau sebab kalau rosak, pertama sakit hati. Lepas nak replace tu lagi mahal. Sebab sebab ketua editor kami pernah dia guna Surface apa semua, memang banyak kali pecah kan. Even for review unit pun pecah tu, ada satu tahap memang kena ganti lah untuk review unit punya phone. Tapi jarang berlaku lah sebab ya fikir contoh kalau iPhone X ni pecah, tapi ni I punya cuma macam kalau review unit punya pecah weh, nak kena ganti. Satu body ni dalam dekat 2,000 lebih. Yang perkelakarnya iPhone X macam kita sembang yang dalam sembang lepas sebelum ni, screen 1,000 lebih, belakang punya 2,000 lebih. Ya, macam mana Fazli? Kisah dengan material atau kemasan belakang? Bagi saya lah, material yang digunakan pada smartphone ni ataupun telefon pintar ni sebenarnya sangat penting. Satu, disebabkan harga dia. Takkan harga daripada RM1,000 sehingga RM5,000 pun kalau material sama macam tak ada rasa perbezaan lah. Contoh paling dekat kita boleh letak lah Pocophone kan. Pocophone dia guna polycarbonate. Yang berharga RM5,000 menggunakan kaca. Semua, rasanya semua pakai kaca kan sekarang. So, kalau Xiaomi ada ceramik lah. Xiaomi? Xiaomi Mix 2S. Yang tu ceramik. So itu membezakan phone yang kata boleh kata murah dan juga mahal. So itu dari segi material terbagi pada dua, satu quality dan satu lagi yang tadi tu kira quality lah, yang satu lagi penampakan kalau kita tengok material plastik ni, apa yang kita rasa, apa kita punya impression? First impression impression kita, okay ni telefon ni harga dia maybe RM500 juga sebab nampak plastik kan. Orang lain tengok macam ni telefon apa ni, aku tak tahu macam telefon ni. Mainan. Yes. Okay, tapi pergi balik kepada fakta pertama yang you mention tu, kalau dia orang pakai material yang lagi murah, lagi murah tak device tu? Kalau ikutkan memang lagi murah, tapi ada juga yang pakai material kaca dan juga harga tak semahal. Contoh tak semurah, tak semahal. Xiaomi yang paling contoh dekat Sebab Xiaomi Mi 8 pun antara yang menggunakan kaca. Kaca keseluruhan. Saya rasa Zenfone 5 pun pakai kaca juga, harga RM1,200. Jadi memang untuk sebuah harga RM1,200 dah pakai kaca, kita rasa macam ada setengah pun lain yang masih guna binaan yang logam pun semua rasa macam kurang. Jadi kenapa ada phone Android yang RM1,200, RM1,500 pakai kaca, tapi iPhone yang pakai kaca juga tu cicah sampai RM5,000 hingga sekarang pun yang XS Max ada orang jual sampai RM7,000. Kenapa? Apa beza kaca? Dia bukan beza kaca. Banyak iPhone benda. iPhone ni dah macam dia dah league lain tau. Dia dah kelas lain. Kita nak apa cakap lah, binaan dia ni tingkuk. Masalah tingkuk ke tak dia. Tapi ada juga phone yang kaca dia panel kaca belakang macam contohnya Galaxy S9 yang depan belakang ni adalah kemasan yang sama, iaitu Gorilla Glass 5. Jadi sebab tu dia mahal. Jadi depan ni mencalar macam contoh kita masuk poket tapi ada kunci, dia takkan calar macam mana kita letak dengan phone Xiaomi. Saya kata phone Xiaomi Gorilla Glass cuma kat depan, belakang kaca biasa. Itu contoh lah. Macam iPhone ni pun diperkatakan lah dia menggunakan kaca yang diperkuatkan. Tapi itulah, janganlah dia dengar diperkuatkan tu terus
Jangan campak. Campak. Buat drop test. Tapi pakai pakailah. Tak, drop test pun tengok dekat apa YouTuber lain pun buat dah. Ada yang pecah dah. Memang kalau tak silap, kaca memang akan pecah. Akan pecah juga. Cuma diperkuatkan maksudnya mungkin terjatuh sedikit. Sebab at least ada lah protection dalam dia kan. Jadi kaca diperkuatkan. Tak adalah terus jatuh sekali tu dah pecah. Itu masalahnya. Kalau tak silap saya pun iPhone 4 pun dah ada macam kaca yang shatterproof. Tapi masih juga apa shatter kan. Zaman dulu shatterproof dia pakai ni. Sekarang kau tinggi tengok lah. Shatterproof dia kena jatuh ni. Jatuh pun lagi tinggi. Dulu range yang orang pakai iPhone 4 dulu tu sangat sikit tau. Banding orang yang pakai iPhone sekarang ni. So tak boleh compare sangat. Dan saya nampak kualiti binaan ni bukan daripada kaca dan juga plastik saja kan. Ada juga aluminium kan. Ada. Contohnya macam pixel tu ni aluminium. Pixel tu aluminium tapi di bawah bagi atas ni kaca. Bawah ni ialah satu plate lapisan aluminium sangat nipis. Dan dia cover dengan satu cat yang tebal, cat plastik tebal macam 3D printing macam tu lah, yang tebal. Rasa pun tak macam aluminium kan. Dia kalau yang Pixel 2 series yang rasa premium ialah yang warna panda yang putih tu sebab dia rasa macam plastik-plastik kaca style besi tu. Tapi kalau warna hitam atau warna kind of blue rasa murah, rasa plastik. Tapi tengok Pixel 3 fully kaca katanya. Tengok macam mana. Nak kata apa binaan kaca ni baru. Tak baru sangat kan. Kalau ikutkan dah tahun 2013 ke Android 4, Nexus 4 dah kaca. iPhone 4 tahun 2010. iPhone 4 2010 dah guna kaca. Lepas tu guna aluminium. Nexus 4 2012. So macam tu lah. Tapi macam saya sendiri, saya memang kalau beli phone saya tak kisah pun sebenarnya dengan binaan ni. Kalau ada kaca okey je, kalau guna plastik pun okey juga. Sebab beli phone of course benda ni akan dicari tau. Lama-lama pakai casing. Ni saya pakai Poco phone ni plastik kan. Saya terus buka Shopee cari casing RM5 ni. Nampak dalam macam armored edition. Nak beli armored tak mampu kan. So dia ni macam nak beli armored boleh tapi macam tak masuk Malaysia, lambatlah. Dia bau ni baru masuk hari ni. Semalam announce dah start jual lah kan. Lambat lah. Kita dah tak sabar nak pakai Poco phone. Spek harga murah, spek power tapi kita pun nak yang armored edition sebab kalau pakai armored edition tu, contoh kalau saya pakai Poco phone armored edition, saya takkan pakai casing. Buat apa beli phone yang belakang ni special edition, lepas tu sarung casing. Gila pun. Tapi macam saya memang tak kisah bila pakai plastik ni. Macam iPhone sendiri pun ni secondary. Ni pakai di brand juga, macam Fahim juga. Kita boleh tengok dia punya design nampak lawa apa semua. Kira macam guna kaca apa semua, ada je benda yang nak melindungi telefon ni. Dan saya pakai casing juga. Kalau macam takut lah kita nak pegang satu hal sebab macam iPhone ni dia licin tau. Bila pegang macam tengah-tengah type tu terjatuh. Seram. Dah kalau depan pecah 1002 rasa. 1000 lebih 1002. 1008 something 1008. Dan belakang ni lagi susah sebab kita nak tukar banyak part. Rasa satu body kan. Belakang frame dan belakang sebab dia tak asing. Memang impossible untuk cabut. Impossible untuk nak cabut, nak repair apa semua. Memang kalau boleh dapat je device tu, tolonglah pakai apa protektif. Terutamanya iPhone 10. Macam sekarang saya pakai 10S sekarang di tengah shoot. Kita video tengah shoot pakai 10S. Saya tak ada casing, tak ada protector. Sangat takut. Hari pertama saya dah meninggal, saya tanya Arik pakai 10 kan. Casing dia hampir muat lah. So paksa kat sarung je. Lepas tu guna lagi ke case tu? Pakai je, ni pakai yang OB punya casing Spigen. Salah satu seri Spigen yang lebih kurang macam ni. Saya pinjam kejap. Tapi sebabkan iPhone XS ni tebal sikit kamera dia, so saya kena paksa bagi kamera masuk kat dalam tu, bagi muat. Tapi memang seram. Benda lah, maknanya material ni sebenarnya memang cantik daripada segi luaran. Tapi akhirnya kita akan pakaikan dia juga baju. Sebab nak melindungi bukan saja kosmetik tapi nak bagi grip lagi sedap pegang apa semua kan. Sebab telefon sekarang semua dah makin lama makin nipis. Lepas tu binaan dah makin macam lagi sedap pegang dan dia lebih mudah licin. Tu ni macam saya rasakan benda ni memang tak kisah pun. Macam jadi macam kalau anda rasakan Poco phone ni rasa macam cheap feeling apa semua. Memang rasa cheap feeling lah sebenarnya. Rasa solid. Memang cheap feeling tapi ya tutup dengan case dah tak rasa dah. Dah rasa macam phone lain dah. Cakap pasal casing tu, antara phone yang paling lama saya pakai tak sarung langsung casing tu sebetulnya ialah Essential Phone. Dia ialah gamungan seramik dan titanium. Memang pecah lah kiranya. Seramik susah pecah.
Yelah, tak bimbang pecah lah. Pakai tu boleh kata nak kat sebulan dua bulan. Saya dah beli dah casing dengan di brand semua. Memang tak pasang ni sebab feeling dia sedap. Grip dia sedap. Pegang session pun sedap pegang dengan jangka masa yang lama. So dengan seramik kan katanya susah calar, susah pecah banding dengan kaca kan. So berani lah pegang lama. Weh, dah kalau rosak pecah tu nak repair susah. Essential kalau screen atau belakang pecah, kos ganti cuma $300-400 je. Official $99. Mana bagi Atau kita bagi the whole device, kita tambah $99, dia orang akan return balik dengan satu phone. Tapi sayangnya essential phone dah tak ada kan. Dia tak discontinue, dia masih dijual lagi. Tapi warisnya tak akan dikeluarkan. Tapi hari tu dekat Reddit dia bincangkan essential phone akan diteruskan sehingga Android Q. Okay. Tapi lah macam saya pun jarang pakai apa-apa pelindung seri lah kiranya. Dulu pun telefon dulu yang saya pakai tak ada apa-apa case. Zaman BlackBerry, zaman Nokia. Itu boleh lah. Phone dulu. Tapi dah start touchscreen, memang dah start kena pakai pelindung screen lah. Supaya dah yang takut nanti jatuh. Kadang jatuh ke atas tak. Saya perasan juga dulu kita tak pakai pun aluminium frame kan. Dulu still pakai plastik. Plastik juga, keseluruhan. Plastik frame. Ah, dulu zaman ni Galaxy Note. So plastik. Kalau tengok ingat Note 3 first plastik tapi belakang nampak macam kulit. Dia buat jahitan. Kulit leather. Nampak macam kulit. Rasa macam kulit tapi rupanya plastik kau-kau. Tapi itulah kalau macam anda rasakan telefon ataupun material sangat memenuhi, kira macam mempengaruhi pembelian anda, anda boleh lah kemukakan kepada kami dekat komen bawah ni apa pandangan anda untuk kemasan material telefon, adakah ia menjadi keutamaan atau tidak. Anda boleh kemukakan. Jadi itu saja untuk topik pertama dari segi kemasan binaan telefon. Saya rasa nak tambah satu lagi kot. Tambah lagi. Lepas kalau kita tengok, lepas orang semua beralih kepada material kaca ni, saya perasan tak silap saya, bukan Samsung yang mulakan IP rating ni, tapi bila orang Sony menggunakan material kaca, dia letakkan IP rating. So lepas daripada tu semua diletak IP rating menggunakan bingkai plastik dan juga lama-lama menjadi kaca. Sekejap. Aluminium frame. Aluminium. Kalau tak silap saya lah. Okay. Lepas tu follow up adalah Samsung. Samsung pun menggunakan material kaca sebelum ini macam Fahim cakap tadi. Sebelum tu mereka lebih promote kemasan plastik. Fake leather kan. S6 baru start kaca. Yes. Saya pun beli juga masa tu sebab ada IP rating IPC7 tak silap. Dia lagi rendah. Kalau tak silap. S6 lagi rendah sikit. Okay. Dan satu lagi saya nak cakap apa benda. Dan pemulanya material kaca ni tiadanya pembukaan belakang. Tiadanya pembukaan, tak boleh buka, tak boleh buka bateri. Ya, betul. Berhenti pada Samsung Galaxy Note 4. Dan juga S-Series. Note 4 boleh buka lagi. Note 5 tak boleh buka. Note 5 dan ke atas, semua Samsung Note 5 ke atas tak boleh buka. Pada masa tu ramai orang komplain dekat Samsung kenapa mereka tak letak tak boleh buat bukaan belakang walaupun menggunakan kaca. Tapi banyak risiko sebenarnya kan untuk meletakkan kaca tapi boleh buat bukaan belakang. Lepas daripada tu tak silap ada next generation Note 7 ada isu heat, bateri meletup. Di situ juga orang mention yang kalau Samsung letak bukaan belakang semestinya boleh tukar je bateri, tak perlu nak buat recall balik. Tapi masalahnya tu design dia masalah, bukan pasal bateri je. Design bateri tu yang masalah. Design bateri. Tapi kalau masalah bateri tu, okay, Samsung boleh je bagi bateri je, tak perlu nak tukar make whole phone. Betul. Setuju kat tu. Tak perlu recall balik semua phone kan, menyusahkan orang actually. Okay. Betul, setuju. And then bagi saya lah, perubahan ni bagus, membuatkan Samsung lebih hati-hati lah membuat binaan mereka. Dan orang pun, saya yakin company lain pun akan mengambil perhatian ataupun mengambil tindakan yang lebih drastik lah untuk make sure yang telefon mereka dapat bina tanpa tak ada isu langsung, terutamanya pada bahagian bateri. Tapi tu lah, tengok macam pengalaman-pengalaman untuk telefon yang memang ada seorang kanis air apa semua, memang belah lama. Terutamanya masa saya ingat saya Samsung mula dengan Galaxy S5. Tapi masa tu memang guna plastik lagi dan punya rekaan yang boleh buka, cuma dia ada banyak tambah flap. Salah satu masalah dahulu. Saya dahulu
Saya sebenarnya dulu minat Sony kan, Sony phone. Ramai pembaca Aman rasanya melihat video Aman cakap saya tak suka Sony phone. Sebenarnya saya daripada kecil Sony fat suka ke? Yes, saya Sony fat juga sebenarnya dulu. Tapi disebabkan flat tu saya sangat tak suka. Annoying ataupun, flap tu annoying. Sangat annoying. Setiap kali nak charge kena buka, kena buka flap. Bimbang lama-lama benda tu akan contohnya tercabut ke apa kan. Bukan charge je, earphone jack pun ada flap. Awal saya lupa yang tu. Tak silap phone kawan saya pakai Xperia XV, earphone jack pun ada flap. Dan nak replace time tu RM60 ke RM150 sebab dia ada IP rating kan, dia punya flap tu. So mahal. Gila lah, benarlah plastik kecil ni RM60 sampai RM150. Dan salah satu apa cara Sony nak, bukan counter lah, menyelesaikan masalah contohnya nak charge ke kena tukar flap kan. Mereka meletakkan magnetic charger pada bahagian tepi tu kan. Tapi pada masa tu orang macam tak tahu sangat kot tentang magnetic charger tu. Tak ramai tahu. Sebab lagi satu, charger original magnetic tu Sony jual lebih dari 100. Dia jual berasingan. Harga original dia RM150 ke atas. Sebab dia kabel charging dan sekali dengan dock. Dan pada masa tu saya tak ingat dia fast charging ataupun tak. Sebab saya tak pernah guna. Original support fast charging, tapi time tu QC 1.0 ke 2.0, something like that lah. Tapi kabel fake banyak yang jual, support je charging je. Tablet pun ada juga ni. Kategori seterusnya charging. Okay, jadi itulah untuk topik dari segi rekaan kemasan untuk binaan peranti. Jadi bagi anda yang rasakan anda punya pandangan lain mengenai kemasan, adakah ia mempengaruhi pembelian peranti ketika anda membeli peranti? Bagi saya penting. Bagi diorang ni saya tak pasti. Saya tak kisah. Tengok phone lah. Ada yang penting ada entah. Dengan tengok mood ke. Tengok mood. Jadi itulah untuk topik pertama. Jadi kita akan beralih ke topik kedua, iaitu fungsi penyiasan tanpa wayar. Nirwayar. Jadi yang kemarin kita tunggu selepas ini. Okey, kita kembali ke Sembang Lebat. Dan tadi kita telah bercakap mengenai kemasan telefon. Dan kali ini kita nak masuk ke topik kedua, iaitu fungsi penyiasan tanpa wayar. Dan kali ini, pada saat ini, fungsi penyiasan tanpa wayar telah diterajui oleh standard QI. Jadi kalau anda nampak perkataan QI tu atau orang selalu sebut QI tu, sebenarnya sebutan dia dah QI dalam bahasa Cina, yang bermaksud energy flow. Jadi kalau macam anda menggunakan telefon-telefon yang mempunyai spesifikasi tinggi, contohnya macam iPhone 10 ataupun iPhone 8 ke atas, ataupun anda menggunakan Samsung Galaxy Note 8, Galaxy S9, Note 9, semua dah menggunakan fungsi penyiasan tanpa wayar ni. Jadi teknologi ni adalah dinamakan sebagai QI wireless charging. Dan hari ni kita nak bercakap mengenai bagaimana konsep ni, kira macam bila diperkenalkan apa semua kan. Jadi kita nak mulakan dengan Fahim dulu. Boleh cerita sikit tentang QI wireless charging? Okay, apa yang saya faham macam Arif cakap tadi, dia ialah energy flow lah. Basically, kita letak phone kita kat atas charging pad dan dia terus charging secara wirelessly. Ada juga yang version, dia basically tak adalah fully wireless sangat sebab pad tu still kena connected with something. So, still berwire. Dan disebabkan benda tu ada masalah, I mean orang komen, apa yang wirelessnya? Keluarlah power bank yang ada QI support, dah itu 100% wireless charging. Macam-macam wireless charging ada. Jadi kalau nak tanya saya, best ke tak pakai QI wireless charging ni? Tak best sebab sangat slow, ambil masa lebih pada 2 jam. Tak ada yang kurang pada 2 jam, semuanya lebih pada 2 jam. Macam saya sendiri, saya pun sebenarnya tak berapa gemar sangat pakai wireless charging. Sebenarnya saya guna iPhone 10 ni hampir setahun dah. Kira macam setakat guna QI wireless charging ni dalam 2-3 kali je. Lepas tu macam pakai kabel balik. Sebab macam okay, satu sebab dia lambat. QI ni ada, dia ada beberapa kelajuan lah. Contoh masa mula iPhone 10 ni diperkenalkan, Apple hanya bagi dia 5W saja. Tapi lepas iOS update baru dapat 75W. Tapi masih lagi perlahan kan, sebab standard iPhone dah boleh charge, kira dah melangkaui berapa watt, 15W kan. So macam lebih laju menggunakan kabel. Dan satu lagi, saya masih lagi menggunakan kabel sebab saya ni jenis suka main phone sambil charge. Tapi tak disarankan jangan gunakan telefon time charge sebab dia akan mengurangkan jangka hayat bateri. Tapi saya degil juga. Pakai juga kan. Kira kan? Arif kalau iPhone rosak beli baru. Tapi itulah antara dia, sebab bagi saya lambat dan dia punya flexibility dari segi nak guna. Kadang kita tak nak main phone pun, kita nak
angkat kejap je macam tak nak letak balik, macam banyak kali dah. Tapi macam saya itulah antara dia. Tapi macam Andrew juga, macam Andrew dah menggunakan Galaxy S9 Plus yang menggunakan Chiware charging. Berapa kali guna? Tak pernah. Tak perlu lah macam, sebab seperti diorang cakap, dia perlahan sangat. Perlahan sangat. And walaupun you letak atas itu and you boleh lupakan je, macam Arif cakap tadi, kalau angkat telefon tengok notification pun dah tak ada charge, tak charging dah. Dia menyusahkan lah. And selain daripada tu, guna wireless charging, dia lagi panas device. So semakin panas, degradation bateri semakin teruk juga. So battery health tak berapa bagus lah kalau guna wireless charging. Convenient pun tak kata convenient sangat. So tak berapa faham. Tapi satu Samsung kan bagi wireless charger official yang ada air ventilation untuk kurangkan tu. Function tu. Dia ada kipas. Yang mahal. Dia sampai 3-400. So kalau ada benda tu, degradation battery tu akan berkurangan ke tak? Kalau betul nak kata kegunaan Qi wireless charging ni, ada satu hari tu I kat McDonald's kat Putrajaya, diorang ada wireless charging pad. Kat atas meja je. Kalau macam tu okey, sebab kalau you tengah makan, kalau you pergi McDonald's ke apa, mesti nak cakap dengan orang kan. So letak telefon kat tepi, biar dia charge and cakap je lah dengan berbual. So kalau macam tu okey, sebab memang tak patut pakai telefon masa tu sebab tak payah. Tapi itu antara convenient lah. Sebab macam saya memang pernah pergi yang McDonald's Putrajaya tu, memang dia letakkan charging pad. Dan charging pad tu boleh ubah lah kalau anda risau letak kat sini takut yuh ambil kan. Dia sebenarnya boleh charging pad tu boleh gerak. Dia letak atas meja dengan berwire, so dia letak kat tepi. So memang convenientnya bila kita makan, kita boleh letak. Mungkin kita nak lepak sekejap 30 minit, dapatlah dalam berapa persen daripada dia tak charge langsung kan. Itu antara convenient lah. Lagipun kalau letak wire, walaupun lagi laju, I rasa tak, I tak suka sebab kotor. Kotor, yes. Kotor lepas tu kotor is one thing and kemungkinan putus ke apa lagi tinggi lah. So, memang lebih sesuai untuk digunakan di public lah kalau untuk Qi ni. Untuk I. Tapi macam Fandi dah guna telefon canggih macam-macam. Macam mana dengan penggunaan Qi wireless charging ni? Adakah Fadli selalu guna ke? Okay, untuk bagi tahu tentang pendapat saya wireless charging ni, terutamanya saya ada 3 wireless charging dekat rumah. Contoh? Satu apa banyak? Satu apa? IKEA punya lamp. Oh, beli beli lamp tu semata-mata nak wireless charging. Bukan nak lampu, tak payah lampu. Tak nak lampu tu sebenarnya, nak wireless charging je. Nak bagi nampak bersetai lah. Tapi sayangnya dia tak ada pas wireless charging. Tak silap dia pakai 5 watt saja. Kemudian Belkin, Belkin warna putih tu saya beli juga. Official Apple punya. Official Apple. Dan juga siapa nama tu? Samsung. Samsung fast wireless charging. Yang stand ke? Yang stand. Dia tak boleh flat. Kalau yang flat tu yang baru, yang ladder tu kan. Ni yang betul-betul yang plastik je. Yang boleh stand yang je. Okey, maksudnya bentuk bulat ada stand plastik tu kan. Yes. Maksud asyik tu ke ni? Saya tak sure, saya beli benda itu, tu berasingan. Itu masa S7 punya model. S7 yang mula announce yang tegak. Yang S7 tu ada fast wireless charging ke? Lupa. Actually semua Samsung punya wireless charging dia orang declare sebagai fast wireless charging. Sebab tapi ini memang ada tulis tulis lah fast wireless charging. Sebab Samsung dia tak silap dia bagi lebih daripada 8 watt, I think 9 watt lah Samsung punya. Kalau apa, kalau anda memberi perhatian, apa yang saya sebut ni, harga dia sangat mahal. Betul? Betul. Sangat mahal untuk memberikan wireless charging. Jadi apabila membeli phone yang mempunyai wireless charging, rasanya tidak ada satu pun yang memberi wireless charging dalam kotak. Tak ada. Samsung dia ada bagi untuk early purchase. Ada bundle lah. Ada bundle. Tapi biasanya orang yang awal ni biasa akan dapat free lah. Yang bagi free tu masa S9. Pre-order awal dapat free wireless charging. Tu pun sangat jarang lah. Kalau yang S7, siapa yang pakai Samsung Pay, pakai Samsung Pay, dia akan bagi free. Siapa yang daftar Samsung Pay, singkat, dia betul akan post kat rumah wireless charging. Itu awal dulu. Tapi macam Fadli memang ada banyak wireless charging ni pakai. Memang pakai. Berapa banyak kali pakai? Okay, dalam satu minggu tu, dalam satu hari, terus sangat tu, 3 hari lah dalam satu minggu tu. Mainly sebab macam tak guna phone tu, letak atas wireless charging. Kira phone banyak. Yes. Kira macam nak pergi office macam tak guna kan. Contohnya macam iPhone 8 ke,
Samsung ke, Samsung Note 9 ke, kalau tak guna, kita akan letak atas wallet charging tu. Macam mostly kita tak guna lah, saya tak guna. Kira-kira macam sebelum pergi office, oh nak pakai phone apa eh? So phone ni letak sini lah. Tak ada lah macam itu. Complicated sebenarnya. Macam ada almari, pakai phone. Ini pakai phone apa? Telefon ni bukan passion lah, nak pakai tu kan. Okay lah, ini aku nak pakai phone apa. Yelah, hidup reviewer. Phone banyak kan? Tak ada, tak ada. Okay, bercakap tentang wireless charging tadi, saya rasa okay. Seperti mana yang kalau anda beri perhatian juga, wireless charging ni sebenarnya tidak portable. Yes, dia tak portable. Biasanya kalau orang beli ada wireless charging, dia akan letak satu tempat je biasanya. Dia tak ada macam okay, aku nak bawa ni pergi dekat living room lah, aku nak pergi bawa dekat dapur lah, tak ada kan. Semuanya biasanya akan kekal dekat satu tempat je. So that's why saya ada tiga. Tapi tu lah, power bank boleh saja yang sudah ada kan. Tapi benda tu masih lagi tak guna sebab kita nak charge power bank tu. So bagi yang power bank yang ada wireless saja terbina, dia perlahan. Sebab biasa dia akan ambil paling basic itu 5 ataupun 7 ke bawah je. Kalau lambat tu itu gibat tu, so terus ambil charge dia, apa memang cable. Ada chi Qi, tapi tak silap Qi yang paling rendah, paling rendah sekali lah kalau power bank tu tak ada certification. Contoh yang paling popular ialah Jenama Penang. Dia ada yang official Qi certified. Tapi sangat slow lah. Tapi kalau nak true wireless, bawa ke mana-mana saja. Sebab okay, macam Fazli cakap, kita kan ada selesai kabel kan. So wireless saja, contoh ada sekarang yang saya pakai ialah Zimi by Xiaomi. Dia sangat nipis dan compact. Dia pakai Type-C. So saya cucuk Type-C tu dan pakai power bank Type-C ke satu, bawa ke mana-mana. Kira power bank dan ada wireless saja. Dia tak akan hidup. Dia tak akan hidup. Sebab dia perlukan satu constant power yang kuat untuk selesa run. Dia tak boleh jadikan benda semua yang portable. Dan saya tengok dekat description wireless charging, dia ada memberi amaran jangan letak kunci di atas wireless pad tersebut. Setuju. So itu menjadi satu kerisauan apabila menggunakan wireless charging. Sebenarnya saya tak pernah tengok apa yang terjadi kalau letak kunci dekat atas wireless charging tu. Saya pernah letak. Tapi apa terjadi tu? Tapi saya takut sebenarnya. Wireless charging tu tak connected dengan wireless cable. Main dia ni. Orang okay. Tengok apa jadi panas ke apa ke. Sebagai yang pengalaman sikit lah dalam dalam engineering tak ada kaitan sangat Tapi dengan engineering boleh kan sebab aku civil engineering. Okay tak apa. Tapi logik lah. Ini by me logik lah. Pad tu dengan satu phone, dia pakai satu pad antara pad kan. Which is macam senang cerita macam dapur masak yang perlu ada heat inductor tu. Hanya certain kuali je, kalau kita letak atas dapur tu boleh panas. Kuali lain kalau letak, dia takkan panas. Dia konsep dia bukan macam tu. Dia transfer, tapi ni transfer electric. So kalau benda tu on sebenarnya ni, dan kunci ialah besi yang memang melekat dengan magnet ataupun electricity. So kalau kita letak ada kita benda tu akan rosak atau short, ataupun kita akan terasa current flow, kena renjak lah ke. Tapi tak teruk pun. Dia lah 5 watt. Aduh, benda ni. Tapi memasak kan, memasak rasanya dia just generate heat pada permukaan. Ya macam tu lah. Yang memasak macam office kita pun lebih kurang macam tu kan. Dia pakai heat inductor. Dia ada yang dapur masak, the heat that any benda kita letak akan rasa panas. Tapi ada juga yang konsep macam wireless charging, hanya kuali yang tertentu je. Ada coil bawah kuali tu je, baru dia akan panas. Kalau kita letak si tangan kita takkan panas, letak kuali tu akan baru panas. Konsep macam, yang lebih kurang macam tu. Kalau macam apa, bawa lari kuali ke, tersentuh ke, panas ke? Itu macam kat dapur tu ada macam tadi lah, dua jenis. Ada yang hanya panas bila sentuh kuali tu je. Bila angkat letak, tangan kita akan panas. Kalau letak atas tangan? Tak boleh lah, sebab dia tak atas je. Okay. Jangan sebab, cuba, tolong jangan cuba. Jangan cuba. Ni eksperimen je, just soalannya. Tengok iklan, kalau dekat YouTube iklan yang dapur macam tu. Bila dah panas, dia masak kuali yang hit dengan hit dia tu. Dia angkat, dia tutup, dia lap je. Terus lap. Dia tak tunggu pun. So maknanya dia hanya kuali khas je. Tapi itulah macam kita cakap pasal wireless charging ni. Macam Andrew kan memang jarang guna. Apa sebenarnya rasanya suggestion atau percadangan bagi menambah baik fungsi wireless charging katanya, bagi Andrew sendiri? Bagi laju lah. Bagi laju itu je. Like charging speed yang paling penting. Sebab bila nak charge telefon, kepala kalian nak charge lama tu tak sangat. Melainkan you charge tidur. Itu je. Cakap pasal fast wireless charging lah, OnePlus pernah cadangkan nak letak dekat OnePlus 6 tau wireless charger. Dia orang kaji fast wireless charging yang menggunakan teknik dash dia orang. Tapi overheat yang melampau tak berhenti. Baik dekat charger tu sendiri dan juga phone. Jadi dia orang tak pasal hentikan projek tu.
Dan 60 pun dia orang kata tak akan ada wireless charging sebab dash charging tu dah sini laju. Dan sebab tu sebab sekarang AirPower tak ada keluar lagi dan Apple dah padam dah semua website dia. Pasal AirPower kan. Sebenarnya isu tu sebab Qi ni sebenarnya dia satu Qi wireless dia tak support multiple device lah setakat ni. Jadi Apple buat benda tu mungkin ada cabaran engineering lah. Ya, sebab Apple nak buat AirPower tu satu pad yang boleh letak lebih daripada 3 device. Lebih daripada 2 daripada 3 maksimum. Boleh charge serentak. Tapi mungkin sebab cabaran tu lah. Cabaran kejuruteraan dari segi nak membangunkan dia. Dan Samsung baru. Wireless charging duo. Dia adalah dua wireless charger yang berasingan tapi dalam satu device. Tapi itu masih kena dengan pihak wayan dia. Cuma yang Apple nak buat ni dah benda daripada lari daripada normal Qi sekarang ni. Tapi tu, yang Samsung tu tak silap dia benda spesifik kan. Satu untuk watch, satu untuk phone. Yalah, basically tak macam AirPower. Yalah, AirPower semua boleh tapi basically Samsungnya tu ialah yang flat yang standard yang dulu dan yang ladder yang barunya tu. Dia gabungkan bawah satu plate tu je. Tapi sebenarnya dia masih ada dua saja lagi. Dua-dua Qi. So basically dua-dua boleh letak phone kita. Macam bawah ni mana-mana phone nak letak kat sini boleh, letak sini. Tapi dalam satu device yang sama. Itu cabaran dia lah. Tu AirPower tu memang kalau ikutkan saya ni sebagai pengguna wireless charger, nampak benda tu function lah. Sebab nak gunakan smartwatch contohnya. Kemudian untuk charge phone sekali. Untuk macam Apple Arif sekali gunakan charger macam saya guna proprietary Apple Watch kan. Dia memang support Qi tapi Apple dah ubah suai Qi ni supaya dia boleh gunakan accessory cable original. Itu problem dia. Kalau anda letak Apple Watch ni walaupun dia support Qi, letak atas mana-mana Qi charger memang tak support. Dia konsep yang macam kat GS3. GS3 pun jam tu sebenarnya based on Qi tapi dia dah diubah suai. Kononnya nak buat sendiri punya lah. Sebab tu kalau kita ambil GS3 letak kat mana-mana charging pad wireless ni tak boleh. Tapi kat Galaxy Watch yang baru dah boleh dah. Dia dah 100% pakai chip balik sebab tak menyusahkan orang. Saya nampak bukan saya nampak, kerisauan saya sebenarnya bila menggunakan wireless charging ni terutamanya dia punya battery life. Sebab macam siapa cakap Saya jarang pakai. Fahim cakap pun tadi rasanya wireless charging tak sesuai sebab dia tak pantas kan. Jadi apabila kita charge contohnya macam dalam 30 minit akan angkat lah phone tu untuk digunakan kan. Jadi apabila membuat perkara macam yelah angkat charge angkat macam merosakkan bateri lah. Dan sebenarnya merosakkan calibrate bateri tersebut. Charging cycle bateri. Sebab tu kalau tengok mana produk wireless charging, dia orang tak promote pun wireless charging tu adalah untuk kita charge 0 hingga 100. Dia memang untuk kita macam convenient lancar kat office ataupun pergi meeting. Macam tadi Andrew cakap, itu paling best punya idea is kita letak dekat cafe-cafe ataupun restoran. Kita letak, kita enjoy makan, just angkat kejap-kejap je. It's not for kita letak lama-lama for 0 to 100. Kecuali kalau kita tidur. Sebab sangat satu lah. Benda tu slow. By me slow, so current flow pun akan sentiasa masuk kat phone. So kalau dia slow 2.5 jam korang bagi current flow masuk. Sebab tu kita ada fast charging. Sebab tu kita ada fast charging. 1 watt yang besar dalam setengah jam atau 1 jam dah cukup dah untuk one whole day power. Tengah charge pun rasa panas nak mampus. Nak mampus. Paling panas saya pernah try wireless charging yang paling panas S7 dulu. Saya try charge pakai original punya tu pun panas. Mi Mix 2S pun panas. iPhone tak pernah try lagi. Hopefully tak panas iPhone kan. Aku mesti panas juga. Panas. Dah pernah cuba panas. Betul juga tu. Semalam pakai data 100% nak download daripada Apple App Store. Overheat gila. Teruk gila iPhone. Takut nak pakai. Ya, betul. Tanya. Semalam rasa kan panas tu. Okay lah. I mean, tapi tak boleh nak letak kening ke? Hot to the touch. Tak boleh nak letak kening nak call. Terlampau panas. Macam kalau letak Saya tak pernah lah macam phone tu panas teruskan guna. Saya biasa kalau dah panas, rasa panas tu memang okay, relax jap. Aku nak letup depan muka aku. Paling best pernah phone tu tengah panas sebab wireless charging, sebab dia water resistant dari 7. Terus letak dalam baldi air. Settle. Tapi tu lah, macam saya sendiri nak mengharapkan apa penambahbaikan dari segi Qi wireless charging lah. Sebab macam saya mengharapkan lagi ia lebih fleksibel lah. Contohnya mungkin boleh tambah radius lagi luas. Itu macam Tesla lah. Tapi dah nama mungkin piawaian lain lah kot. Sebab
Qi ni macam masih, terhad je. Macam terhad lagi teknologi dia. Dan Qi cuma maksimum voice-nya Qi hanyalah 15 watt maksimum. Impossible lagi lebih. Sebab saya dulu memang first time guna dekat Nexus 4. Dulu zaman dulu Qi start daripada Lumia 920 tahun 2012. Ingat? Memang mula excited pakai, tapi dah lama dia dah naik pun lambat. Accessory charger paling best dia yang bantal tu. Ah, yang bantal yang Lumia punya tu. 200 lebih punya bantal. Kita letak phone kita nampak, oi, cool. Memang gila. Cool, tapi itulah teknologi dia masih ada cerat cela dia yang buatkan saya tak berapa suka. Andrew tak berapa suka. Fali mungkin suka sebab dia sampai beli 3 sampai beli yang mahalnya 3. Mencuba teknologi apa yang dia. Sebab dia suka mencuba teknologi dan dia lagi kata memudahkan kira macam nak pilih phone banyak sangat pun. Tapi kalau sentiasa guna phone tu memang tak akan gunalah. Jangan gunalah kalau sentiasa guna phone. Sebab panas tu. Panas satu, battery life mungkin kan dikurangkan. Sebab lambat kita nak charge batu banyak kali. Jadi battery cycle tak konsisten dengan kita punya SWOT lah, SWOT. Nak kena calibrate ni balik battery tu. Jadi macam Fadli akan datang ada kaci ni masih terus akan menguasai telefon. Bagi saya benda ni akan digunakan terus dan saya rasa macam Fahim cakap sebelum podcast ni, Apple mungkin akan buang lightning connector kan. Kita akan go fully wireless. Memang betul-betul itu memang dia radical tu. Dia buat tu saya marah. Sama macam apa telefon jack. Tapi dah ni mungkin tak usah. Apple dia akan buat selagi boleh. Dia tak, dia fikir apa yang betul, bukan fikir kita je nak guna. Pendek kata macam Steve Jobs cakap lah, orang takkan tahu apa yang dia nak selagi kita tak tunjukkan kepada mereka. Ada kebenaran. Ada kebenaran tapi at the same time kena juga dengar. Yes, betul. Kena balance lah. Jangan feeling down lah. Kalau iPhone tu tak ada, langsung tak ada port, macam mana nak recover data, transfer everything? Tu masalah. Tu masalahnya. Okay, mungkin betul kata cloud. Okay, misal kata phone tu rosak, nak recovery the whole system, nak pakai apa? Macam Mac dia ada apa? Logic board punya connector dekat bahagian dalam. Itu yang tapi dia pakai user chip T2 tu kan. Dia pakai chip T2 yang Siri punya chip tu kan. Tapi macam Andrew rasa akan datang, boleh diteruskan ataupun perlu tambah baik? Ada tak ada support tu kat mana-mana telefon pun tak kisah. Sebab masalahnya kena beli saja tu. Malainkan dibandelkan. Itu pun tu mungkin satu, tak pakai pun. Dia akan bagi kemudahan bila kita dekat luar tak ke kafe saja macam dia cakap. Itu je lah. Tapi ia pun kalau nak beli telefon pun, telefon sekarang moden, banyak telefon battery life dah power, dah okey. Satu hari tak ada masalah. So I rasa tak perlu sangat lah. Ni macam Fahim? Sekarang tengah tunggu produk Zimi yang baru. Kalau ikut itu Kak Man saya tulis artikel powerbank Zimi yang dikatakan MFI certified untuk iPhone, support wireless charging sehingga 10 watt. Tapi tak tahu tak, sebab iOS pun sendiri cakap maksimum sekarang 7.5. Macam mana dia orang buat sampai 10 watt tu tak tahu. Kalau betul nak try, sebab dia tengok macam unik kat, premium kat design dia. Kalau so, 10 watt tu mungkin dalam charge dalam 2 jam setengah macam tu. Tapi still lebih 2 jam lah. Dia just for travel lah, just for travel purposes lah. Macam keluarkan powerbank tu, kalau pergi restoran atau cafe tak ada wireless charging, keluarkan powerbank tu letak dah settle. Ya, macam saya sebelum kita nak tutup, saya mengharapkan dia lagi laju. Macam Andrew cakap tadi, mungkin kalau boleh dapat bawah 3 jam pun dah cantik lah. Sebab setakat ni dalam 4 jam nak charge penuh, kadang melebihi 4 jam juga. Dan kemudahan, accessibility, kira boleh bawa jauh sikit daripada tempat charger. Itu lebih macam sebelah tempat tidur pun tak apa. At least lebih orang lebih senang nak tengok apa semua. Jadi itulah untuk topik Semak Lebat pada hari ini. Kita dah tadi bercakap mengenai kemasan telefon, adakah ia mempengaruhi pemilihan anda, dan juga teknologi fungsi penyiasan tanpa wayar, yang mana kita dah membincangkan beberapa teknologi ni tadi. Dan jadi bagi anda yang punya sebarang cadangan ataupun sebarang info yang anda kongsi, anda ingin kongsikan pada Semak Lebat kali ini, anda boleh kongsikan kepada kami melalui ruang komen di bawah ini. Jadi sekian sahaja dari saya, Ari Ismail, Fahim, Andrew, Fazli, dan kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum. Bye.